Okay, ni lampu LED. Lampu LED yang ni lah. Yang besar kita pakai ni. Yang ni. Size dia. Yang T5 lah. Panjang. Okay. T8. Ini saja syok-syok kan. Okay, lampu LED. Ni transformer. Ini dia punya transformer. Yang ni dia tak ada polariti tau. Polariti tak ada, positif negatif sama lah. Tapi dia akan, ini AC. AC current, alternating current 240 volt. Yang ni yang ni live. Yang ni neutral. Yang ni neutral. Bila dia masuk dalam ni, dia akan convert daripada 240 volt ke 30 volt. Yang ni DC, direct current. Negatif, positif. Nah, ini yang bagi nyala ni. Ini bagi nyala. Ini demo lah. Saja syok-syok lah. Sebab dia dah pecah. Kita check tengok lah. Tapi masih lagi boleh pakai. Okay. Okay, kita test tengok sekarang. Yang ni 240 volt AC. Live current. Yang lagi satu. Yang ni negatif dan ni neutral. Neutral current. Okey, dah masuk dah. Jangan nampak, jangan buat je ni, bahaya. Ini kami syok-syok ah. Okey, on. Okey, tutup. Tengok. Dia menyala. On. Okey, tutup. Okey, yang ni yang elok, yang ni yang dah pecah. Cabut. Yang ni yang dah pecah. Tapi dalam dia elok lagi, masih lagi boleh pakai. Ha, kalau yang mana yang kaki minat modified tu boleh lah. Kan, syok-syok lah. Kalau tak mau modified, buang lah. Sama je current. Sebab dia tak ada polarity, dia boleh reverse. Live dengan neutral. Terbalik pun boleh. Tak ada masalah. Okey. Sama lah. Tune. Okey. Okey, ni tadi kita test lagi sekali. Dia tak ada polarity, dia boleh reverse. Tak ada masalah. Yang ni live. Yang tu neutral. Okey, on. Okey. Menyala lagi sekali. Okey, menyala. Tutup. Okey, cabut dulu. Okey, tengok eh. Reverse. Reverse. Tengok. Reverse. Sekali dah. Okey, sini live. Sana neutral. Okey, on. Nah, okey. Belilah jenama ni. Belilah jenama apa pun. Janji tak ada polariti je. Ada polariti lagi. Pusing pi, pusing mai, terbakar, betul. Okey, tu saja. Best.